Eh, main tepi ini, bangga-bangga. Oi. Patutnya yang tak bawa ni telefon perang-perang yang datang ambil ni. Yang ikutkan lah. Yang tak bawa baju salin apa semua ni balik dengan perang ni. Perang kau datang ambil. Yang ikut cikgu lah. Siapa yang ada bawa kain pelekat ke apa semua ada? Okey, habis dah game. Kita hari ni teruk kena eh. Ha, kita main sukan ni kita kena terima. Kalau kita teruk main, kita kena terima. Bersihkan semua. Boot dengan boot bukan boot. Bersihkan slipper. Cikgu tengok ni. Tu tanda. Siapa dia yang tak pakai baju, tak bawa baju saling? Siapa dia yang tak bawa baju saling? Siapa tak bawa baju? Tak bawa baju saling balik dengan cikgu. Atau tak bawa baju saling balik dengan cikgu eh. Oh, kata gambar tak buat ni untuk you. Nak pakai kerembo. Apa kawan ni? Kata kau tak bawa baju spare, kena tahu slipper apa semua. Barang-barang yang dah kotor ni kena masuk dalam plastik. Lepas tu, baru kau boleh masuk kereta. Kau agak-agak lah kan? Benda tak logik jadi. Kenapa tak boleh fikir benda tu? Jaga-jaga, masuk-masuk. Cikgu, saya buat baju tapi saya tak bawa tu. Adam pun sama Adam. Aku bawa dua-dua. Aku bawa baju saya. Buah. Dah, mau ada baju spare apa semua? Basuh dulu. Basuh dulu. Plastik ada bawa plastik. Plastik ada. Plastik kita bawa apa? Di beg ada beg. Ah, tengok opal pun tak tahu. Mana opal? Oh, dah tak bawa buat pasal apa bawa beg lagi tu. Apa tak apa nak beg tu. Ah, takut dah. Opal ambil mana? Okey. Sini ada. Banyak ke tepi muka ni, belakang sikit. Kraus. Bye. Rapat kepala. Rapat kepala. Kepala selang sendiri. Kepala keluar. Ni kepala keluar. Okey, ready eh? Masuk bola. Set. Masuk bola. Tolak. Ambil bola. Aris minta bola Aris. Ambilkan. Main. Bukri. One hand, main. Touch. Oh. Long ball. Buat line balik. Yo boy, bola kau orang eh. Buat line dulu. Ni balik ni jaga. Buat line dulu. Buat line belakang tu. Sini je eh. Sini try line dah. Okey. Tap and play. Buatlah line. Aduh, nak buat line pun. Macam perempuan. Go Mugri. Mari. Ball first. Ambil tangkap bola tu. Keluar bola. Jangan lagi belakang member. Ambil bola. Lepas bola. Dua tangan eh. Kalau satu tangan tak kira. Dua tangan pergi.
Tash. Long. Apa benda lah, break lah. Okey, bola dia orang. Back. Back, back, back. Back jangan tengok belakang, back tengok dia orang. Dia orang tiba-tiba boleh menyerang tu. Main. Main. Tap, tap, tap. Lepas bola. Long, long. Farid, long, Farid. Sini. Oh, sini je kat try line kan? Try line sini je. Hati-hati. Try line belakang tu je. Ready, ready, ready. Jaga tepi, jaga tepi. Touch. Touch lah dia. Ha. Touch dia, back. Alah! Lembab! Macam perempuan, man! Lepas bola! Aris, long! Manalah kau punya lab? Ha? Ha, korang buat zigzag. Eh, baju hitam, masuk sini sekejap. Lagi! Ha, support dia orang. Okey. Zigzag. Baju merah ke belakang. Farid ke belakang. No. Ke belakang lagi, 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 lagi. Shoot that ball. Ambil bola dulu. Ke depan, one line ke depan. Jangan tinggal kawan. Main. One hand. Kalau one hand teruskan je. Ha? Eh? Touch first ke? Okay, scrum. Scrum sini. Sini nak try line. Sini try line. Okay, scrum sini, scrum. Jaga, eh, scrum sini tu. Dekat sangat ni. Belakang, belakang. Scrum sana. Scrum sana. Ni, ni line eh. Ni line. Scrum, scrum sini, scrum sini. Line! Eh, orang suruh buat scrum sini. Kau tak dengar ref ke? Orang buat line. Kau buat line. Kau buat line. Kau dah masuk sekarang, kau badan besar. Bagi dia, dia badan besar. Kau, eh, sekarang badan besar lah. Masuk kau suruh budak-budak buat sekarang. Mampus. Try di sepanjang tu, try dah tu. Alah. Siapa jaga tepi tadi? Bila bola dah ke sini, kau kena pergi kat arah bola. Kau kena cepat-cepat ambil bola atas ataupun tak tap dia eh. Ya. Nak main? Bagi budak-budak dulu jap. Okey, satu tadi bola 5. 5-0. Ah? Ah, sana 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 eh. Sana sana. Sini sini tukar. Sini sini sini. Sini eh boleh eh. Okey, sini sini sini. Sini, sini, sini. Dia basuh sana. Sini, sini, sini. Bola dia orang, bola dia orang. Okey, kalau main padang ni, mengadap sana. Ya. Ha, korang, korang mengadap sana, dia orang mengadap sini. Eh. Main ni je kawasan ni. Okey, buat line, buat line. Tunggu lagi, tengok lah. Shoot. Ball first. Up one line, up one line. Touch dulu tangan, touch. Touch. Ambil bola dulu, ambil bola dulu. Touch. Long. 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 Kau tak boleh touch-touch macam tu. Touch sekali je, patut back. Long, bola dia orang. Bola dia orang, bola dia orang. Bola dia orang. Tadi kau long dulu. Back, back, back. Buat line balik. Buat line balik. 5 meter. Ni dekat sangat. 5 meter belakang lagi. Eh, hey, naiklah. Naik, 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 naik. Bola kau orang. Tap. Tap and go. Tap. Ambil bola, bola dulu, bola dulu, bola dulu. Touch. Oi. Forward. Forward pass. Baling ke depan tadi. Okey, bola korang.
Eh, kenapa tak buat line? Kenapa line kau pecah? Line. Buat line balik, buat line balik guys. Buat line. Line. Aku tepuk eh. Tash, lepas bola. Tash dia, Tash, lepas bola. Back, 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 back. Tash, back, go back. Lepas Tash, dia kena back. Tash. Tash dia, Tash, lepas bola. Main, main, main. Tash, lepas bola. Go, go, go. Oh, forward pass. Forward pass. No, no, stop, stop. Forward pass. Bola sini, korang atas line. Ha, tak ada ke depan eh. Buat line ke depan. Line, buat line. Buat line, buat line belakang lagi. Belakang hujung tu. Siapa atas line, atas line. Atas line. Atas line lagi, 2 minit lagi. Ready. Biar dia kicker. Naik touch. Lah, mangkuk Hayun. Forward pass. Eh, buat line balik. Diorang nak menyerang ni. Eh, belum lagi lah. Red tak tengok lagi. Pagi juga ni orang. Diorang tak ready lagi. Eh, korang cepat-cepat buat line. Jangan mahu masa. Buat line. Belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi. Ni apa benda macam ni? 5 minit. Belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi, belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi. Belakang lagi. Aris, kau main lah tepi. Tepuk, tepuk, tepuk. Obstruction. Obstruction, kau obstruction bola tu tadi. Bola dia orang. Your ball. Buat line balik belakang tu, buat line. Masih-masih tengoklah teki kanan line nak buat. Okey, tap tap ball, lepas tu terus ke depan eh. Ke depan. Main. Naik, naik, naik. Tengok saja. Minta bola. Aduh. Haris, bagi je member ada kat belakang tu. Jangan panik. Eh, relax. Weh, weh. Relax, main relax. Jangan panik. Ada member bagi member. Kau jangan panik dengan orang. Relax je, relax, main relax. Buat line, buat line, buat line balik. Orang buat line, atas line. Jaga, jaga atas line. Pas-pas tau. Flow main, flow ke sana, lepas tu buat try. Main flow, main flow, main flow, main flow. Flow ball. Flow ball. Dewa. Naik touch dia, touch. Alah. Wan, sinilah. Buka mata kau, ujung ni bingai. Lepas bola habis. Ambil bola, senang. Lepas bola. Main, main, main. On play, on play. Matikan dia, panggil ambil bola, main. One hand. Touch, lepas bola. Atas kepala orang, main. Main. Game on, game on. Touch. Naik touch. Touch bangun dulu, bangun dulu, bangun dulu, bangun dulu pas. Bangun pas kat orang. Buat line balik, buat line balik, buat line balik. Kenapa kau pecah line? Naik seorang aje, naik seorang aje. Lepas. Sini kosong, cari mata, cari, cari. Wan, bunyi suara wan. Communicate. Bangun dulu, bangun dulu, bangun dulu. Delivery ball. Delivery ball. Lambatnya kau delivery ball, bak. Hey. Habis buat lah Yen. Oh, offside. Offside, kamu tak boleh naik macam tu. Okey, bola ada orang, korang ambil. Tu offside namanya. Offside maksud dia kamu naik sampai ke depan sangat. Tak boleh eh, sorang-sorang.